kita akan bincangkan contoh 6 daripada buku teks. Muka surat 242. Okay. Cuba kita baca soalan. Sebuah sekolah ingin membeli dua jenis meja, iaitu meja P dan meja Q, untuk diletakkan dalam makmal komputer. Harga bagi sebuah meja P dan meja Q masing-masing ialah RM200 dan RM100. Okay, kat sini maksudnya di sini RM200 adalah meja P dan RM100 adalah meja Q. Luas permukaan. So dekat sini harga. Cerita tentang harga tadi. Yang sekarang cerita tentang luas permukaan meja. Luas permukaan meja ialah 1 meter square, manakala meja Q ialah 2 meter square. 1 untuk P dan 2 untuk Q. Sekolah tersebut membeli X meja P dan Y meja Q. X untuk P dan Y untuk Q. So kita dah nampak sekarang pemboleh ubah untuk meja P dan meja Q. X untuk P dan Y untuk Q. Pembelian meja berdasarkan kekangan berikut. Okay, dekat sini kita boleh nampak ada 1, 2, 3 kekangan. Okay. Untuk soalan A, selain X lebih besar atau sama dengan kosong dan Y lebih besar atau sama dengan kosong, tuliskan 3 ketaksamaan linear yang memenuhi semua kekangan di atas. Maksudnya, 3-3 kekangan ni kita kena tuliskan ketaksamaannya. Setiap ketaksamaan ni mestilah berkaitan dengan maklumat di atas. Kekangan ni, apa kekangan yang kita ada? Untuk kekangan yang pertama, pertama, jumlah luas permukaan meja. Okay, jadi kita akan perhatikan maklumat luas permukaan meja di sini. Untuk X ialah 1 meter square dan untuk Y ialah 2 meter square. Okay, apa cerita dia? Jumlah luas permukaan meja adalah tidak kurang. Okay. Sekiranya kurang, simbolnya kuranglah, betul tak? Sekarang ni keadaan dia ialah tidak kurang. Kalau tidak kurang, mestilah berlawanan, lebih. Tapi mesti ada lebih atau sama dengan. Kita dah belajar hanya dua keadaan sahaja yang tidak ada tanda sama dengan, iaitu kurang daripada ataupun lebih daripada. Perkataan ini sahaja yang simbolnya tiada tanda sama dengan. Selain daripada ni, tidak kurang ke, tidak lebih ke, sekurang-kurangnya ke, selebih-lebihnya ke, lain daripada perkataan kurang daripada dan lebih daripada ni, semuanya ada tanda sama dengan. Jadi dekat sini tidak kurang maksudnya dia lebih atau sama dengan. Ini nilainya 30. Okey. Jumlah luas permukaan meja. Bila dia kata jumlah, maksudnya mestilah P tambah Q, betul tak? Tapi apa keadaan P, apa keadaan Q untuk jumlah luas permukaan? Untuk luas permukaan. Okay. Untuk P, luas permukaannya ialah 1. Maksudnya sekarang ni, untuk yang pertama tu kita akan tulis 1X. Dan untuk Q pula, luas permukaannya ialah 2 meter square tambah 2Y. Jadi tidak kurang, maksudnya kena lebih atau sama dengan 30. Tapi biasanya kita tak akan tulis 1X. Maka terpadam satu tu, jadilah X tambah 2Y lebih besar atau sama dengan 30. Okay. Yang kedua, jumlah wang yang diperuntukkan ialah RM6,000. Jadi kekangan kita sekarang ni ialah jumlah wang ataupun modal dia lah. Berapa peruntukan yang kita ada? Kita cuma ada RM6,000 sahaja. Jadi bolehkah kita belanja lebih daripada RM6,000? Tak boleh. Kita cuma boleh belanja wang itu kurang daripada RM6,000. Tapi boleh tak belanja ngam-ngam RM6,000? Boleh. Jadi, kita punya
simbol ketaksamaan mestilah kurang atau sama dengan RM6,000. Jumlah wang, kekangan kita ialah jumlah wang. Bila jumlah, mesti P tambah Q juga, betul? Jumlah pembelian P dengan jumlah pembelian Q. So, apa maklumat tentang wang di sini? Harga ni. Ni harga. Kat sini kita tengok harga. 200 ni untuk P dan 100 ni untuk Q. Jadi, P ialah X, Q ialah Y. Maka, 200X tambah dengan 100Y kurang atau sama dengan 6,000. Okey. Tapi kat sini besar kan dia punya persamaan dan kita boleh permudahkan lagi. Dalam keadaan kita sekarang ni, kita boleh permudahkan dengan membahagikannya dengan 100. Okey, kita bagikan dengan 100. Apa kita dapat? Bagi 100, bagi 100, bagi 100. Jadi 2X tambah Y kurang atau sama dengan 60. Okey. Ini tak payahlah betulnya, nanti takut keliru. Okey. Ketaksamaan yang kedua kita dah dapat. Ketaksamaan yang ketiga. Baca maklumatnya. Bilangan meja Q selebih-lebihnya adalah 2 kali bilangan P. Okey, dekat sini kita tak ada cerita tentang dia punya nilai untuk bilangan kan. Dia cuma bagi pemboleh ubah X dengan Y. Jadi kat sini kita boleh tak perlulah cari maklumat kat sini. Apa yang kita boleh tulis bila disebut selebih-lebihnya. Okey. Selebih-lebihnya maksudnya paling banyak pun nilai tersebut. Maksudnya maksimum lah. Kalau maksimum simbolnya macam mana? Paling banyak pun itulah nilainya. Maksudnya lebih lagi tak boleh, kurang boleh. Maka simbolnya ialah kurang atau sama dengan. Okey. Q ialah Y. 2 kali ialah 2. 2 kali lah. 2 kali apa? 2 kali P. P ialah X. Jadi 2X. Okay, jadi untuk yang ketiga ialah lain semua color dia. Ketiga ialah Y kurang atau sama dengan 2X. So dah dapat dah 3 markah kita. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Dah dapat 3. Dia balik. Seterusnya soalan B. Dengan menggunakan skala 2 cm kepada 10 buah meja. 2 cm kepada 10 buah meja. Pada paksi X dan Y. Maksudnya kedua-dua paksi adalah sama. Bina dan lorekkan rantau R yang memuaskan semua kekangan di atas. Bermaksud untuk mendapatkan rantau R ini, apa yang kita kena lakukan ialah lukis graf ataupun wakilkan ketaksamaan-ketaksamaan ini yang merupakan model matematik kepada bentuk grafik, iaitu graf. Okey? Okay, cara kita nak plot graf ataupun ketaksamaan itulah, graf ketaksamaan tu kan. Okey, first kali setiap setiap ketaksamaan ni kita buat kotak untuk kita jadi cari dua titik maksudnya. Kita akan cari dua titik. Kenapa dua titik? Supaya kita boleh sambungkan kedua-dua titik tu menjadi garis lurus. Okey. X, Y. Kenapa ada dua kotak je? Sebab dua titik sahaja. Biasanya mulakan dengan kosong terlebih dahulu supaya mudah kita nak cari X sama dengan kosong ya. Nak cari pintasan Y. Ada ke tak ada? Macam tu. So, andai kata X kita kosong. Kat sini kan? Bila X kosong, 2Y sama dengan 30. Jadi, Y kita sama dengan 30 bahagi 2 iaitu 15.
15. Okey. Bik baba bincang. Next kita try Y dia kosong pula. Bila Y kosong, maksudnya dua darab kosong, kosong lah. Maka X dia sama dengan 30 terus. Bila kita dah dapat dua titik ni, senang. Kita boleh plotkan. Apabila X kosong, Y kita 15. Jadi, kita tengok pada graf kita. Ni cikgu dah siap-siap. Lukiskan ikut skala. Dia kata 2 cm 10 kan? Ni 2 cm 10, 10, 10 macam tu, okey? Okey. So sekarang kita nak plot X kosong Y 15. Cikgu letak warna biru lah, senang nampak sikit. X kosong Y 15. So dekat sini. Bila Y kosong, X kita 30. Okey, jadi maksudnya pintasan X kita 30. Jadi kita sambungkan mesti guna pembaris kedua-dua titik tersebut. Okey. Bila kita dah garis tu, kita tulislah dekat bawah kita punya ni. Tu space cikgu sikit sangat pula space dia. Sepatutnya ada ruang sikit ya. Okay, kita tulis ketaksamaan kita ialah X tambah 2Y sama dengan 30 tadi. Kita tulis persamaan dia. X tambah 2Y sama dengan 30. Okey. Yang kedua, ketaksamaan yang kedua, 2X tambah Y kurang atau sama dengan 60 tu. Okay, macam tadi juga kita buat kotak untuk X dan Y. Kita try dia punya pintasan Y dulu. X sama dengan kosong lah maksudnya. Bila X sama dengan kosong, jadi 2 darab kosong, kosong lah. Tinggal Y, betul tak? Jadi Y kita sama dengan 60 tinggalnya. Okay. Y kita 60. Jadi apabila kita cuba pula untuk pintasan X, bermaksud Y kita kosong. Okay. Kalau Y kita kosong, ni tadi dah habis. Bila Y kita kosong kat sini, 2X sama dengan 60. Jadi X kita sama dengan 60 bagi 2 ialah 30. Okey, dapat 2 pintasan X dan pintasan Y. So kita plotkan. Untuk X sama dengan kosong, Y kita 60. Maksudnya pintasan Y kita ialah 60 kat sini. Apabila pintasan Y, pintasan X, apabila Y sama dengan kosong, X kita 30. So dekat sini titik yang sama. Jadi macam tadi kita gariskan, sambungkan kedua-dua titik. Bila dah jadi satu garis lurus, tulis kita punya persamaan ya. Persamaan dia tahu 2X tambah Y sama dengan 60. Ini adalah persamaan garis lurus ni. Yang satu lagi ni persamaan bagi garis lurus yang pertama. Okay. Yang ketiga, ketaksamaan yang ketiga sama juga. Dapatkan dua titik apabila X kosong. So apabila X kosong dekat sini, dua darab kosong ialah kosong. Maksudnya Y juga kosong. Jadi untuk Y dah tak boleh lagi pilih titik kosong sebab dua-dua kosong kat sini kan. Maksudnya dia memang pintasan Y dan pintasan X ni dekat kosong lah. Jadi kita pilih mana-mana nilai yang berada dalam graf kita. 10 ke 20 ke 30 ke 40 ke 50 pun boleh sebenarnya. Tapi kita ambillah yang berada dalam lingkungan graf yang lain. Contohnya, katakan cikgu ambil 20. Okay, X sama dengan 20. Nak ambil 30 pun boleh. Nak ambil 10 pun boleh. Nak ambil 15 pun boleh. Cikgu pilih 20 lah. Katakan X sama dengan 20. Apabila X kita 20, Y kita jadi berapa? 2 darab 20 ialah 40. Jadi Y kita ialah 40. Maka dah dapat dua koordinat, dua titik. Yang pertama kosong-kosong kat sini, dekat asalan. Kemudian X 20, 40. X 20, Y 40 di sini.
Seperti yang lain, kita sambungkan. Dah sambungkan, dah ada satu garis lurus ni. Kita tuliskan Y sama dengan 2X dekat garis lurus tersebut. Okey, sekarang masa untuk kita cari rantau R yang diminta. Okey, untuk ketaksamaan yang pertama, yang bawah ni, yang bawah ni kan, dia kata lebih besar. Apabila lebih besar bermaksud mestilah di atas garis lorikannya. So, garis kita lorikkan ke atas. Betul tak? Ha, ni. Ini pun ke atas. Untuk ketaksamaan yang kedua, simbol ketaksamaannya ialah kurang. Apabila kurang, jadi dia lorik di bawah garis. Cikgu letak color biru lah. Biru. Biru ke ni? Okay, ke bawah garis dia. Ke bawah garisnya. Ke bawah garisnya. Ha, macam tu. Okay. Seterusnya yang nombor tiga. Ambil warna merah. Kurang. Bila kurang, okay, garis yang ni kan. Garis ini mesti ke bawah garisnya. Bawah garisnya, bawah garisnya. Okay, jadi, di manakah rantau yang mempunyai tiga-tiga warna? Rantau yang mempunyai tiga-tiga warna berada di tengah-tengah ni. Betul tak? Sini yang ada tiga-tiga warna biru, turquoise, merah dan kuning. So, kenalah kita tulis R sebab dia dah minta rantau R. So, tulislah rantau R kita ni. Okay, faham? Dah jadi. Cantik dah ni. Cantik lorikan kita. So, yang lain tu kita nak padam pun boleh. Tak terganggulah kita. Padam pun tak apa. Okay? Better padam lah. So, seterusnya. Soalan seterusnya. Okay, soalan C. Berdasarkan graf yang dibina di B. Maksudnya, kita mesti jawab menggunakan graf tersebut. Mesti rujuk graf. Berdasarkan graf yang diberi, yang dibina, cari julat bagi bilangan meja P. Jika bilangan meja Q yang dibeli ialah 10 buah. Maksudnya di sini, kita beli Q, meja Q. Meja Q ialah Y. Y ada 10 buah. Dia memang beli Y ngam-ngam 10 buah. So, dia nak tanya kita, berapa meja P yang boleh dibeli? Berapa meja P yang boleh dibeli? Bila dia kata julat, maksudnya di antara berapa hingga berapa bilangan meja P yang boleh dibeli. Jadi macam mana kita nak buat ni? Apa yang kita dah ada maklumat ialah Y sama dengan 10. Jadi kita pun lukis pada kita punya graf Y sama dengan 10. Gariskan. Cikgu gariskan color warna hijau. Tapi dalam exam kita bawa satu color aja ya. Kita pakai pensel. Ha, ni cikgu nak bagi nampak je. Y sama dengan 10. Alamak, tak nampak. Warna merah lah. Warna merah. Ha, tu. Y sama dengan 10. Tak cantik. Okay, bila Y sama dengan 10, tulislah. Y sama dengan 10. Okay. Bila Y sama dengan 10, X kita berapa? Tengok pada kawasan yang berlorik. Ni kita punya kawasan berlorik ni, yang kuning-kuning ni. Okay. Kala-kala ni, daripada mana hingga mana dia punya X. Bila X, Y sama dengan 10. Bila Y sama dengan 10, X kita, paling sikit kita boleh beli ialah 10. Paling banyak kita boleh beli ialah 25. Jadi bilangan ataupun julat X adalah di antara 10 hingga 25.
Jadi untuk jawapan bagi C1, kita tulis P, meja P lah, boleh dibeli. Kita nak tulis X pun boleh sebab X tu mewakili meja P, di antara 10 hingga 25 buah meja boleh dibeli. Okay, inilah julat kita. Seterusnya C2. Bilangan maksimum murid. Bilangan maksimum murid yang boleh menggunakan meja tersebut pada masa tertentu jika sebuah meja P dapat menampung 4 orang murid. P dapat tampung 4. Dan sebuah meja Q dapat menampung 8 orang murid. Jadi dekat sini, info kita ialah X boleh 4 orang. Jumlah. Jadi Y ataupun meja Q, Y boleh 8 orang. Sama dengan berapa ni? Sama dengan berapa? Sama dengan, memang kita tak tahu. Dia nak tanya bilangan maksimum murid. Kan, bilangan maksimum murid. Ni bilangan untuk bilangan murid untuk meja P ialah 4, bilangan murid untuk meja Q ialah 8. Jadi bilangan, total bilangan ni berapa? Tak tahu. Memang kita nak cari. Kita nak cari, kita kena maksimumkan dia. Okey, bila berlaku macam ni, kita nak cari dan keadaannya dia suruh maksimumkan, inilah yang kita panggil fungsi objektif. Kita nak kena maksimumkan dia, betul tak? Ha, fungsi objektif. Jadi kita tulislah K kat sini. Bila fungsi objektif je, kita tulis K. Faham? So K sama dengan 4X tambah 8Y. Fungsi objektif kita, kita nak kena maksimumkan dia. Mari kita tengok. K sama dengan 4X tambah 8Y. Okey. Untuk nilai K, bila kita nak plot atas graf ni, untuk nilai K ni kita boleh gunakan apa-apa nilai gandaan sepunya bagi A dan B. Okey. Gandaan sepunya yang pertama ialah 4 darab 8 lah kita buat ni. 4 darab 8 ialah 32. Okey. Okey, 4 darab 8 sama dengan 32. So kita boleh, untuk kiraan ataupun untuk proses plot, kita boleh buat 4x tambah 8y sama dengan 32. Okey, K ni kita boleh ubah apa-apa saja gandaan sepunya yang sesuai dengan kita punya skala graf. Okey. So sekarang katakan kalau cikgu nak buat 32 darab 2 dapat 64. Katakan 32 tu cikgu tukar 64 pun boleh. Okey. Maksudnya macam ni. Cikgu buat, cikgu tunjuk 22. Sekarang katakan 32. Kita buat kotak X, Y. Apabila X kosong, Y akan dapat 4. Apabila Y kosong, X akan dapat 8. Okey. Kalau kita guna 4X tambah 8Y sama dengan 64. Maksudnya yang 32 ni cikgu gandakan 2. Boleh ganda 2, ganda 4, tak kisah. Tengok yang sesuai dengan skala graf. Cikgu cakap lagi sekali . Skala graf. Sebab kita nak slide. Okay, kalau macam ni sama dengan 64, bila X kosong, Y akan jadi 8. Kalau Y yang kosong, X akan jadi 16. Okey. Cikgu plot yang ni dulu. Cikgu plot yang ni dulu. X kosong, Y 4. Besarkan sikit. X kosong, Y 4 kat mana tu? Sini. Nak color apa ni? Color purple lah.
Okey. Kemudian Y kosong. Y kosong X 8. Maksudnya dekat sini. Tentu eh. Jadi bila kita nak sambungkan kedua-dua titik tu, kita kena buat garis dot-dot-dot tu lah, nak bagi nampakkan dia adalah fungsi objektif. Okey. Fungsi objektif. So yang purple ni, inilah kita punya fungsi K sama dengan 4X tambah 8Y. Okay, apa yang kita nak buat ialah, bila ada pembaris, kita akan slidekan dia. Maksudnya kat sini, macam kita dah belajar dalam kelas, kita lukiskan garis selari. Garis selari kan? Garis selari. Contohnya macam ni lah. Yang selari dengan 4X sama 8Y ni. Kita kena gunakan pembaris. Macam tu. Itu bawah ni. Kepada setiap bucu kita buat. Kita dah ada satu. Ni yang kedua. Lepas tu seterusnya yang ketiga. Okay. Daripada yang pertama, kedua dan yang ketiga ni, kita kena cari titik maksimum yang paling tinggi yang kita jumpa untuk dapatkan bilangan maksimum. Kalau maksimum maksudnya kena cari yang paling tinggi lah. So kita kena baca titik dia. Titik dia ialah 15 untuk X dan 30 untuk Y. So, koordinat dia X 15, Y 30. Okey, macam tu eh. Pastikan bacaannya betul. Kena guna pembaris tau. Okey. Untuk yang fungsi ni tadi, katakanlah kalau you all tak buat guna 32, guna 64, bila kita plot atas graf, dia sama juga. So sekarang ni cikgu try tunjukkan you all untuk plot yang gunakan gandaan sepunya 64. So kalau kosong dengan 8, maksudnya dekat sini. Dan warna merah lah pula kan, bagi nampak sikit kebezaan ni. Lepas tu untuk pintasan X ialah 16. 16 maksudnya dekat kat situ. Bila kita buat garis dot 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 tu, dia sebenarnya adalah garis selari dengan ni yang kita lukis yang mula-mula tadi. Garis selari, betul tak? Dia sebenarnya macam ni je. Kalau besar gandaan sepunya yang kita pilih, garis dia tinggi sikit lah. Macam tu je. Kalau kecil gandaan sepunya yang kita ambil, garis dia kecil sangat. Jadi pilih yang sesuai untuk mudah kita nak gerakkan, nak cari garis selari yang berjumpa dengan bucu-bucu ni lah. Boleh faham kan? Tak kisah gandaan yang mana, nilai K yang mana you all pilih, tak kisah. Yang penting kita jumpa titik maksimum yang betul. Mesti garis yang dibuat adalah selari dengan garis fungsi objektif yang kita pilih. Okay, so sekarang cikgu pilih yang kecil atau yang merah, sama aja. Dua-dua akan dapat bilangan apa, titik maksimumnya ialah 15, 30. Okey. So, bila kita dah dapat titik 15, 30, maka barulah kita boleh gantikan ke dalam fungsi objektif kita untuk dapatkan bilangan maksimum. Macam mana?
sama dengan 4 tambah 8 per. X kita tadi ialah 15, masukkan 15. Y kita tadi ialah 30, masukkan 30. So, kita akan dapat nilai berapa? 300. 100. Kesimpulannya, bilangan maksimum murid yang boleh join kelas lah pada waktu tersebut, boleh menggunakan meja tersebut adalah 300 orang murid. Okey. So, cikgu harap boleh faham. Kalau tak faham, boleh scroll balik dekat mana yang tak faham tu. Perlahan-lahan cikgu dah terangkan slow-slow. Harap boleh faham. Okey.